dilakukan. Sambil itu kita dapat saksikan dengan kadar suhu sekarang ini 32 darjah Celsius. Penonton yang dibenarkan menyaksikan perlawanan hanya 50% saja. Dan sepak mula sebentar lagi akan bermula pada jam 8.30 minit malam. Bendera MPFL berkibar megah di Kompleks Sukan Matsushita Panasonic Shah Alam ini. Masuk penuh debaran, masuk penuh semangat yang wajar. Pemain-pemain Terengganu dan juga Selangor Tot United. Terengganu dengan jersey tradisi mereka, putih hitam. Begitu juga dengan Selangor, tradisi Red Giant dengan Asri Zakaria dibantu Gafar Muhammad Zabri, Faiz Jamaluddin juga Muhammad Muzamil Mak Kamil. Dan ini antara pemain-pemain yang akan diturunkan oleh Syafili Jusuf. Tengku Azraf selaku golir reo mereka. Amirul Izzat Hafiz Ismail Zulkarnain selaku kapten pasukan, juga Anwarullah. Mereka tidak menurunkan Hafizi Ismail yang kerap kali bergandingan bersama dengan Hafiz Ismail. Dan ini pula barisan yang diturunkan oleh Taufik Yahya, pengendali pasukan Selangor Tot United. Helmi Imran selaku golero, Nur Ashraf, Aidil Syaril, Syah Azman, Farhan Baharin. Pastinya antara tonggak yang pasti kapten pasukan. Dimulakan sekarang ini oleh highlight perlawanan, aksi di separuh masa yang kedua. Dan ini adalah kesempatan gol pertama dari Ahmad Syafiq Afnan Azmi. Hasil kesilapan daripada tolakan Farhan ke atas Aidil yang berjaya dipintas. Ahmad Syafiq Afnan meletakkan Terengganu berada di hadapan untuk seketika. Dan ini dia gol kedua daripada Saiful Nizam. Kesilapan yang sama juga berlaku. Mulkim Mukri tolakannya ke atas Adli. Berjaya dipintas oleh Saiful Nizam. Dan ini gerakan yang menarik daripada Adli, daripada bawah naik ke atas, meledak jaringan yang pertama untuk pasukan Selangor Tot United. Menewaskan Tengku Azraf Fahmi Cik Kuslong. Ini pula satu lagi gol kedua daripada Adli. Gerakan daripada Azizi untuk Aidil meletak gol kedua pasukan Selangor Tot United. Terus bangkit pasukan Selangor Tot United dan rembatan daripada pemain berjersey nombor 3 mereka, Nur Ashraf, untuk letakkan gol ketiga. Ini tolakan daripada Azizi untuk memberi ruang kepada Muri Mukri meletakkan gol keempat pasukan Selangor Tot United. Dan Terengganu bangkit semula melalui gerakan ini dan menggunakan strategi power play. Fitrah Muhammad berada betul-betul di hadapan gawang untuk meletakkan Terengganu cipta jaringan yang ketiga. Sambil counter attack daripada pasukan Selangor Tot United, gol yang keempat mereka, gol kelima daripada Muhammad Azrin Muhammad Ali. Dan ini dia jaringan terakhir pasukan Selangor Tot United. Masih gerakan daripada pemain berjersey nombor 5 Alif Izzat dan juga Ahmad Syafiq. Tolakan Ahmad Syafiq mencari Zulkarnain yang betul-betul berada sebelah kiri gawang pasukan Selangor Tot United. Dan itu dia whistle panjang oleh Asri Zakaria, pengadil perlawanan. Dengan Selangor Tot United berjaya mengutip 3 mata penuh, menewaskan Terengganu dengan 5-4. Ini adalah perlawanan kedua Terengganu apabila mereka tewas dengan pasukan lawan melakukan comeback. Perlawanan pertama mereka tewas apabila KL City suatu ketika tertinggal, dan KL City comeback
kali ini. Selangor Town United suatu ketika tertinggal 2-0. Dan akhirnya bangkit di separuh masa kedua. Menewaskan Terengganu. Dengan Selangor Town United 5, Terengganu 4. Tahniah pasukan Selangor Town United. 3 mata penuh untuk anak-anak buah kendalian Taufik Yahya. Pemain-pemain mereka tamat perlawanan. Terengganu 4, Selangor Town United 5.